korang, boleh ke kita pakai perfume lebih daripada satu perfume dalam satu-satu masa? Boleh, tapi kita kena tahu teknik yang betul dan perfume apa yang kita nak combine dalam satu masa. Okey, sebelum saya jawab persoalan tadi, kita kena tahu tujuan kita untuk cipta perfume ataupun kita combine lah perfume ni tadi untuk apa. Okay, sebenarnya bila kita combine perfume ni, kita boleh satu adalah kita boleh create ataupun boleh cipta perfume signature untuk diri kita sendiri. Dan yang kedua adalah kita boleh naikkan confident level kita. Dan yang ketiga, of course, dia akan membantu menyelahkan lagi kita punya personality diri. Okay, di dalam Bibon, kita ada dua perfume daripada collection format yang kita suggest untuk buat combination ataupun kita layering the scent. Yang pertama adalah Bibon Royal, yang kedua adalah Bibon Voyager. Okay, kenapa Bibon Royal dengan Voyager ni? Royal ni bau dia lebih kepada warm, spicy, fruity. Manakala untuk Voyager pula adalah daripada bau fresh citrus daripada note bergamot. Okay, macam mana cara kita nak layerkan kedua-dua perfume ni? Sangat mudah. Contoh kata saya spray dekat sini. Okay, this is Bibon Royal tadi. Okay, dan yang kedua adalah kita spray Bibon Voyager. Okay, combination kedua-dua ni boleh menyelah personality diri si pemakai. Contohnya kalau untuk Bibon Royal dan Voyager ni, boleh orang kata naikkan bau maskulin untuk lelaki tersebut lepas memakai kedua-dua perfume ni. Boleh cuba lepas ni. So dekat mana nak dapatkan kedua-dua perfume ni tadi dan macam mana nak dapatkan tips untuk layering scent ataupun combination of the scent, boleh melayari www.bibonparfum.com. Terima kasih.